Tan Sri Adnan Satim umum 10 calon BN dari Parti Rakyat Bersatu Sarawak dan usaha mencari nelayan hilang di Sungai Bakau diteruskan. Untuk Sarawak semasa kita terus saja bersama dengan Damia Kasandra Manja di Studio BRTM Kuching silakan. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Pengerusi Barisan Nasional BN Sarawak Tan Sri Adenan Satim semalam mengumumkan 10 calon BN dari Parti Rakyat Bersatu Sarawak ACPP yang bertanding dalam pilihan raya negeri PRN ke-11 tidak lama lagi. Bagaimanapun sidang media khas yang berlangsung di Wisma Bapa Malaysia itu tidak menyatakan calon langsung BN seperti yang diwar-warkan sebelum ini. Calon yang tersenarai ialah Presiden SUPP, Senator Dato' Prof. Dr. Sim Kui Hian yang akan bertanding di Batu Kawah, manakala Menteri Muda Perumahan yang juga naik Presiden 2, Dato' Francis Hadin Holis akan mempertahankan kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Simangang. Menteri Muda Perhubungan yang juga naik Presiden 3, Dato' Lee Kim Shin diberi kepercayaan untuk mempertahankan kerusi. Ita Nama-nama lain ialah pengurusi Majlis Perbandaran Pedawan Loh Kie Chiang yang bertanding buat kali pertama di Dun Batu Kitang yang juga kerusi baharu Peter Pau di Padungan, Merton Fu Tiang Wei di Pending, Si Huatong di Batu Lintang dan Cheng Buong Tun di Bukit Aceh. Ketika ditanya pemberita mengenai sembilan lagi kerusi tradisi SUPP yang belum diumumkan, Tan Sri Adenan yang juga Ketua Menteri berkata beliau akan mengumumkannya dari semasa ke semasa. Apabila ditanya adakah kerusi tersebut akan diberikan kepada parti serpehan SUPP iaitu Parti Rakyat Bersatu UPP yang mesra BN, Tan Sri Adenan menegaskan nama calon BN akan diketahui sepenuhnya seminggu sebelum hari penamaan calon. Beliau menambah senarai calon SUPP yang diumumkan itu masih belum lengkap. Tan Sri Adenan juga ditanya mengenai kesukaran membuat keputusan berhubung kerusi DUN yang menjadi rebutan dalam kalangan parti komponen dan parti mesra BN. Beliau dengan ringkas menjawab ramai bakal calon melobi untuk bertanding kerana mereka yakin BN mampu menang besar dalam PRN kali ini. Because there is intense lobbying for the BN symbol. because it is a very popular symbol. I don't hear people fighting for using other symbols, including that of opposition, because they know they've got a good chance of winning with a BN symbol. That's why they are crying for it. I don't hear very much about uh, people fighting for, uh, for the opposition party symbol. So, Dalam PRN ke-10, SUPP bertanding di 19 kerusi DUN kebanyakannya dalam kawasan bandar dengan majoriti pengundi Cina namun hanya memenangi 6 kerusi iaitu Senadin, Simangang, Bengoh, Bawang Asan, Opal dan Engkelili. Terdahulu Tan Sri Adnan menerima kunjungan hormat Duta Besar Malaysia ke Vatican City Rome Tan Sri Bernard Giluk Dompok di Wisma Bapa Malaysia Kuching. Bercakap kepada RTM selepas kunjungan hormat itu, Tan Sri Bernard Dompok berkata ia amat bermakna. He is an enlightened chief minister and um, he in fact was stressing um, the value of us um, being able uh, to live together harmoniously um, despite um, all the um, um, challenges that we have and um, even just now he was talking about um, secularism. And I think these are the cornerstones of the uh, principles that, that should govern uh, Malaysia. And Tan Sri Bernard Gilud Dompok akan berangkat ke Rom pada 16 hari ini untuk mulakan tugasnya selama dua tahun. Menyentuh mengenai perlantikan itu, beliau berkata ia satu penghormatan untuk mewakili Malaysia ke Vatican City iaitu terletaknya Holy See. Tan Sri Bernard Dompok turut mengunjungi yang di-Pertuan Negeri Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Alfa Jabu dan Menteri Infrastruktur dan Perhubungan Datuk Sri Michael Maninjawong. Sementara itu, Tan Sri Bernard berhasrat untuk berbincang dengan lebih mendalam bersama Menteri Infrastruktur dan Perhubungan Datuk Sri Michael Maninjawong berhubung keupayaan masyarakat bidayu memperkasa bahasa dialek mereka. Menurut Tan Sri Bernard, ia sebagai landasan ke arah memetabatkan lagi bahasa kedazan kerana masyarakat kedazan di Sabah seperti juga masyarakat Bidayuh mempunyai pelbagai dialek namun mampu mencipta bahasa ibuna untuk digunakan oleh semua masyarakat kedazan. Lebih-lebih lagi, masyarakat Bidayuh mempunyai empat dialek utama iaitu Biatah, Buka Sadong, Bau Jagoi dan Selako. Tan Sri Bernard ditemui media ketika membuat kunjungan hormat terhadap menteri itu di bangunan Baitul Makmur, Kuching. Kunjungan hormat itu juga bagi menyelami keupayaan masyarakat pelbagai agama dan kaum di negeri ini hidup dengan penuh harmoni khususnya Bandaraya Kuching, Bandaraya Perpaduan. Beliau yakin pertemuan itu nanti suatu yang positif kerana ia bukan sekadar membincangkan isu keagamaan, malah bahasa perantaraan. Hubungan bilateral antara Sarawak dan Indonesia berpotensi dipertingkat dengan lebih jauh lagi, terutama sekali dari aspek mewujudkan pasaran bersama sejajar dengan penubuhan komuniti ekonomi ASEAN. Yang di Petua Negeri Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud berkata langkah tersebut penting kerana Indonesia juga antara penyumbang terbesar dalam pertumbuhan ekonomi rantau ASEAN. Walaupun ianya agak uh, makan masa pada masa yeah. tetapi nampak dia pasti akan dapat tercapai kerana kemahuan sudah ada bukan saya di peringkat pemimpin tetapi di peringkat rakyat pun sudah ada keinginan mau kerjasama dan merantau di seluruh kawasan ini. Beliau positif usaha tersebut akan terlaksana walaupun mengambil masa yang lama memandangkan hubungan dua hala yang kukuh antara dua negara telah lama terbentuk bukan sahaja pada peringkat para pemimpin malahan sudah lama wujud antara rakyatnya. Tun Pehin Abdul Taib berkata demikian kepada media selepas menerima kunjungan hormat daripada Ketua Wakil-Wakil Majlis Pemusyawaratan Republik Indonesia, Timbalan Speaker Parlimen Indonesia Osman Sabtaodang Odang serta delegasi di kediamannya di Demak Jaya. Yang di Putuan Negeri juga turut menerima kunjungan hormat daripada Duta Besar Malaysia ke Vatican City Rom Tan Sri Bernad Gilok Dompok. Tan Sri Bernas akan menjalankan tugasnya di Holisi selama dua tahun bermula 16 April ini. Dua kategori baru iaitu kategori media dan individu diperkenalkan dalam penganjuran anugerah alam sekitar Ketua Menteri S. CMEA 2016 yang memasuki edisi ke-7. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Datuk Amar Awang Tengah Aliasan berharap pengujudan kategori baharu itu dapat menggalakkan para media dan perseorangan supaya terus bersama memainkan peranan penting dalam usaha mempromosi pentingnya penjagaan alam sekitar kepada masyarakat. Datuk Amal Awang Tengah yang memaklumkan perkara tersebut pada majlis pelancaran program CMEA 2016 di Kuching turut menyeru lebih banyak penyertaan khususnya daripada pemain industri berkaitan alam sekitar termasuk sektor korporat dalam penganjuran program duit tahunan itu. Beliau turut berharap ia dapat melepasi jumlah penyertaan pada CMEA ke-6 2014 yang menyaksikan sambutan menggalakkan dengan sebanyak 73 penyertaan daripada syarikat dan pihak berkuasa tempatan. Anugerah tersebut ujar Dato' Amar Awang Tengah sebagai penghargaan kepada sektor perniagaan, industri, sektor swasta dan pihak berkuasa tempatan di Sarawak serta memberi ganjaran kepada organisasi yang cemerlang dalam kepimpinan serta pengurusan pelindungan alam sekitar secara mampan. Kali ini ia menyaksikan penganjuran bersama antara Lembaga Sumber Asli dan Alam Sekitar Sarawak, NREB, dengan Dewan Perniagaan dan Industri Sarawak, SCCI. Turut hadir pada majlis tersebut, Timbalan Pengurusi NREB, Datuk Lentalip Saleh, Presiden SCCI, Datuk Abang Abdul Karim Tun Openg dan Kontroler Kualiti Alam Sekitar Sarawak, Peter Sawal. Usaha mencari nelayan hilang Rizal Kadir 34 yang dilaporkan sesat di Teluk Angkang di Sungai Bako diaktifkan semula pada 9 malam tadi apabila menerima laporan daripada rakannya memaklumkan dia telah dihubungi oleh mangsa. Operasi mencari dan menyelamat itu telah ditangguh pada 7 malam berikutan kadar penglihatan yang terhad selain cuaca yang buruk. Menurut Ketua Operasi dari Balai Bombar Penyelamat Tabuan Jaya, Azharul Sahri, Mangsa turut maklumkan bahawa dia terperangkap di Tanjung Batu yang mengambil masa 15 minit untuk sampai ke lokasi. Mangsa juga maklumkan bahawa beliau dalam keadaan lemah kerana kesejukan dan kelaparan. Azharul menjelaskan perkara ini kepada pemberita RTM di Kuching. Rizal dilaporkan hilang selepas membukat di kawasan berhampiran Teluk Angkang kira-kira 32 km dari JT Bako sejak pukul 12.30 hari semalam. Siasatan awal mendapati tiada pergelutan berlaku di tempat kejadian dan mereka hanya menemui topi dan botol minuman mangsa. Malah lokasi itu antara habitat buaya yang paling banyak di Kuching. Sistem penyampaian perkhidmatan awam negeri Sarawak dipertingkat lagi dengan penghasilan alat Sarapeg yang digunakan untuk menandakan sempadan tanah. Ia merupakan inovasi dan kreativiti sekumpulan kaki tangan Jabatan Tanah dan Survey Millennium Sabe sempena Konvensyen Kreatif dan Inovatif 2011. Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak Tan Sri Muhammad Morshidi Abdul Ghani berkata penghasilan Sarapek bagi menggantikan kayu belian yang digunakan dalam kerja-kerja penandaan persempadanan tanah ketika ini oleh Jabatan Tanah dan Survey. Jelasnya sebanyak 125,000 batang Sarapek akan dihasilkan setiap tahun dalam tempoh 5 tahun akan datang. Penghasilannya mampu menyelamatkan 700 batang pokok belian, mengurangkan kadar kos pengangkutan selain menjimatkan kerana sarapek hanya berharga RM12.80 sebatang berbanding sebatang pokok belian di pasaran yang berharga antara RM40 hingga RM100 sekaki mengikut grade. Selain itu, ia lebih mudah dibawa ke hutan untuk proses penandaan dan boleh digunakan dari generasi ke generasi. Tan Sri Dato' Amar Muhammad Morshidi berkata demikian pada majlis penyerahan Sarapek oleh pengilang yang dilantik Weda Integrated Senior Berhad kepada Kerajaan Negeri Sarawak. Sementara itu, pengurusi Weda Integrated Industries Senyum Berhad, Datuk Li Chung Ching memberitahu produk itu yang pertama dihasilkan oleh kilang tersebut dan telah dipatenkan di Thailand, Brunei, China, New Zealand, Australia, Vietnam dan Indonesia. Tambahnya, pengeluaran serapek secara pukal akan bermula pada bulan Mei tahun ini dan akan digunakan oleh jabatan itu di seluruh Sarawak bermula pada Jun tahun ini. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satim akan menghadiri majlis pemimpin bersama rakyat di Kampung Skiobau pada 3 petang. Sementara, itu, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamsa akan mengadakan program KSN Annual Lecture di Auditorium Kampus Intan Sarawak Kota Semarahan pada 8 pagi. Manakala Timbalan Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Alexander Nantalinggi akan mengadakan sidang media penganjuran Karnival Usahawan Desa bertempat di tingkat 2 Pejabat Residen Bintulu pada 3.45 minit petang. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan untuk berita seterusnya kita bersama Faris di Angkasa Puri.